Seorang individu lagi iaitu pengutip besi buruk A. Kalai Mogilan pula dihadapkan ke Mahkamah Session Selayang atas dua tuduhan memiliki barangan berkaitan LTTE pada 10 Oktober lepas di Bukit Sentosa, Rawang, Selangor. Tertuduh juga didakwa melakukan kesalahan sama dalam kereta di hadapan rumah tersebut pada tarikh sama. Mahkamah turut tidak membenarkan tertuduh diikat jamin dan menetapkan 16 Disember untuk sebutan semula kes.